Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Salahuddin Ayub menafikan allowance sara hidup nelayan serta subsidi kepada petani dihentikan. Sebaliknya, allowance sara hidup dan bantuan subsidi diteruskan selepas semakan dan proses pemutihan dilakukan. Langkah meneruskan bantuan tersebut kepada nelayan dan petani tulen bertujuan mengelak ketirisan juga penyelewengan. Datuk Salahuddin turut menafikan kabar angin yang mendakwa allowan untuk golongan pesawah dan nelayan dihentikan. Ini penting untuk kita pastikan segala bantuan ini tepat sampai kepada golongan sasar dan tidak berlakunya kecerisan dan penyelewengan. Maknanya keadilan mesti diberikan kepada dua kumpulan ini. Beliau menyatakan demikian selepas program Misi Sampul Merah anjuran SWM Environment Sdn Bhd di Johor Bahru, Johor. Datuk Salahuddin yang juga ahli parlimen Pulai memberitahu proses pemutihan senarai pesawah dan nelayan yang layak menerima allowance dan bantuan itu telah 90% selesai.